Okay, hai, Assalamualaikum. Selamat datang ke YouTube channel saya semula. After 10 bulan yang lepas, saya dah tak buat apa-apa video. Dua video je saya upload dekat saya punya YouTube. Memang tujuan asalnya saya nak bercerita tentang makanan kucing lah. Tapi saya ada beberapa kerja yang perlu saya selesaikan dan masa tu tak menyebelahi saya untuk berkongsi lebih lagi tentang makanan kucing, tentang penyakit kucing, tentang penjagaan kucing dan sebagainya. Okey, hari ni saya ada masa sikit lah untuk bercerita dan berkongsi lagi, memandangkan video saya yang pertama tu dapat 2k viewers. Macam excited pula kan, dapat 2000 viewers. Mungkin 1000 tu saya yang view kot, lagi 1000 tu orang lain. Tak adalah, saya gurau je, saya main je. Okey, saya memang dah lama tak buka YouTube. Saya bukanlah penggemar untuk mentengok pula, untuk tengok video-video di YouTube. Saya lepas saya upload tu memang saya tak tengok dah. Saya selang seminggu baru saya check balik. Jadi saya tengok orang tak berapa tertarik sangat dengan saya punya topik tentang makanan kucing. Lepas tu saya decide macam, okay, tak apalah, biar je lah video tu, mana tahu nanti orang nak tengok ke apa kan. Jadi saya selama 10 bulan tu saya memang tak buat apa-apa video. Memang tak ada buat apa-apa video langsung pun tentang kucing ke, tentang makanan ke, tentang penyakit ke. Saya pun time tu memang agak sibuk, memang tak ada masa nak buat. Okey, yang saya cerita ni saja bercerita lah sebelum kita bercerita lebih lanjut tentang makanan kucing. Okey, jadi masa saya upload video saya yang pertama tu, saya dapat beberapa notification lah, YouTube punya kan, notification, orang komen, and also dapat subscribers. Hari demi hari tu naiklah satu viewers, naiklah satu subscribers, dan saya macam, oh, ada juga orang nak tengok saya punya YouTube. Kira ada jugalah orang nak tengok saya punya video. Ada juga orang yang nak tahu pasal makanan kucing. Jadi rata-rata yang komen memang nak tahu pasal makanan kucing ni. Macam mana nak pilih makanan kucing yang bagus untuk kucing anda. Ada yang bela seekor, ada bela 2, mungkin ada yang bela banyak. Ada yang bertanyakan macam, saya ni bela banyak ekor, bajet yang macam mana yang sesuai, kalau boleh yang mampulah. Okey, jadi sebab tu masa video saya yang pertama tu saya ceritakan tentang makanan super and also premium. Time tu saya cuma separatekan kepada 2 jenis lah. Maksudnya makanan ataupun yang lebih senang kita conclusion lah. Super premium tu contohnya makanan yang bagus punya, yang ada kualiti. Okey, premium punya tu yang macam okey, tapi dia sebenarnya bagus je, cuma kualiti dia tak rasa tanding macam makanan super. Sebenarnya dia ada dia punya nama-nama sebenarnya. Kalau yang origin punya ni, tapi saya ringkaskan kepada super and also premium. Senang faham, kita sama-sama faham. Okey, kalau saya cerita terlalu detail takut orang tak faham pula. Nanti dia tanya pula, apa bezanya makanan ni, kenapa dia lain-lain pula, makanan kucing je pun. Okey, jadi saya ringkaskan kepada 2 jenis sahaja. Okey, senang cerita, video saya yang pertama tu ramai sangat yang nak tahu pasal makanan Josera. Ramai juga yang tanya kenapa Josera ni bagus sangat daripada RC, daripada Taste of the Wild, daripada Reflex, daripada ini, daripada itu. Okey, tak. Okey, sebenarnya semua yang anda komen tu, yang semua yang anda sebutkan tu, kebanyakannya semua bagus. Cuma kita kena pandai pilih dan mix and match dengan kucing anda. Okey, kalau kucing anda rasi dengan makanan ni, maksudnya makanan tu bagus. Kalau kucing anda rasi dengan makanan ni, maksudnya makanan ni bagus. Ada kucing yang dia beli makanan premium saja. Contoh macam Belief, Green, okey, memang cantik, memang okey. Saya bagi makan Green je, kucing saya cantik. Okey, bila kawan ni beli, tak lawa pula. Maksudnya anda kena pandai mix and match dengan kucing anda. Okey, tak semua kucing sama. Kucing saya Persian je, sama macam kucing kawan saya. Kenapa dia tak makan sama macam ni? Okey, sebab tu saya kata kucing ni semua tak sama. Dia memanglah kucing, tapi baka yang berbeza, selera makan yang berbeza, antibody yang berbeza. Jadi dari situ anda kena faham kenapa kita kena pandai mix and match makanan kucing. So macam saya tekankan di video pertama Josera tu, sebab saya one of pengguna makanan Josera. Saya memang pengguna makanan Josera. Bukan saya makan lah, memang saya banyak-banyak makanan yang saya jual, banyak-banyak makanan yang saya approach untuk customer saya beli, saya memang tekankan makanan Josera. Sebab
Okey, saya duduk di kawasan perkampungan. Okey, kita panggil sebagai luar bandar lah. Saya bukan duduk di bandar. Saya duduk di luar bandar. Jadi di luar bandar ni kita kena cari satu brand yang okey, betul-betul bagus dan mampu milik. Okey, yang mampu milik. Maksud macam, yelah, kadang-kadang yang beli tu yang makcik-makcik, yang pakcik-pakcik, yang macam yang murah sikit ada tak, tapi nak yang bagus punya. Jadi, saya kena ada satu knowledge tentang makanan kucing. Saya kena tahu lebih detail. Saya kena tahu macam mana saya nak bagi customer-customer saya ni puas hati. Okey, saya jadi satu hari tu ada supplier salesman lah, kita panggil salesman Josera ni. Dia ada dua jenis. Dia jual Josera, dia jual Molly. Kira dua brand ni daripada dia punya company lah. Macam tu lah ceritanya. Okey, dia bagi saya try dua-dua. Okey, saya decide untuk try dua-dua. Saya memang tertarik dengan packaging Molly. Okey, saya memang tertarik dengan packaging Molly sebab dia walaupun dia putih tapi dia cantik. Dia macam, okey, tertarik lah, macam nak beli. Macam Josera punya brand, mula saya macam tergelak juga masa first salesman tu bawa, sebab dia macam Maggi punya pack tau. Dia ada kuning, lepas tu bawah tu baru dia ada colour. Kuning ada colour. Saya tanya bapak saya, macam mana kita nak jual ni? Macam mana kita nak yakin customer kita untuk try? So, we decide untuk buat research. Kita pun buat uji kaji lah contohnya. Bukannya saya ambil kucing saya belah ke, tak ada. Okay, kucing saya ni saya bagi makan Molly, and kucing saya ni saya bagi makan Josera. Okay, before diorang makan dua brand ni, mereka pun ada yang makan Belief, ada yang makan RC, ada yang makan Pro Choice, ada yang makan ini, ada yang makan itu. So saya dah cuba kebanyakannya yang saya sebut dekat saya video pertama, kebanyakan semua tu, hampir semua tu saya dah test dekat kucing saya dah. Kira diorang macam saya punya uji kaji lah. Tapi tak ada masalah, diorang okey. Saya dah pastikan kucing saya tak ada masalah cerit-berit, insya-Allah. Okey. Sebab saya beli banyak, saya ada 20 ke 30 ekor, dan setiap 20-30 tu semua baka lain, bukan baka yang sama. Jadi diorang perlukan protein yang berbeza. Contoh kalau baka besar, saya bagi contoh lah, kita selitkan sikit ya sebelum saya sambung ke topik yang tadi tu. Contoh baka besar macam Maine Coon. Okey, kita kena check Maine Coon ni baka dia besar. Jadi maksudnya dia perlukan protein yang tinggi. Which is kita kena selitkan juga dalam sehari pemakanan dia tu kena ada bagi makan wet food. Sebab wet food tu kita panggil sebagai protein mentah. Okey, next video nanti saya terangkan kenapa wet food ni penting juga dalam pemakanan kucing. Memang okey, tak payah cerita ni. Nanti kan korang tak tengok pula video yang seterusnya kan. Okey, kita back to our topic pasal Josera. Okey, jadi saya pun try lah kat kucing saya. Yang first ni saya bagi makan Josera. Ini kucing kampung. Okey, saya bagi memang saya kucing lokal lah, saya kutip. Memang original genetik dia kampung lah. Memang biasa, bulu pendek. Memang senang kalau pergi mana pun kita nampak. Okey, banyak gila kopi. Sama kan? Warna sama. Jadi saya bagi kat dia. Saya bagi dia try. Maksud dia kecil je. Jadi kita try yang Josera kitten punya. Bagi sikit. Okey. Masih sama 2-3 bulan tak nampak perubahan pun. Cuma bulu tak gugur, bulu lembut je. Nampak bulu dia lembut dan cepat membesar. Okey, jadi saya bagi sampai umur dia sekarang dah 5 bulan, memang cantik. Okey, nanti korang boleh tengok sebelum dengan selepas dia makan Josera kitten. Korang pun macam, "Uish, biar betul bulu dia panjang macam ni. Biar betul dia besar macam ni. Okey, biar betul lemak dia mengkelebih macam ni kan." Okey, itu memang realitinya saya memang bagi dia Josera kitten. Tak ada mix dengan apa-apa brand, ataupun saya tak ada mix dengan dia minum susu ke, sebab walaupun dia kecil lagi, memang kita decide untuk ajar dia minum air masak lah. Jadi kita bagi, sebab dalam Josera tu dia dah ada susu, dia ada add on flavor susu. Jadi dah cukup untuk dia. Sebab protein dalam Josera pun agak tinggi dan sangat bagus. Sebab dia super premium cat food kan, daripada Jerman. Which is antara makanan yang bagus, yang perfect untuk kucing anda. Okay, saya bukan kata 100% dia perfect, tapi the one of the best super premium cat food daripada Jerman. And then satu lagi kucing saya bagi Molly. Molly ni pun bagus. Molly sebenarnya bagus. Okey, cuma bezanya kucing saya ni tak tertarik langsung dengan Molly. Saya bagi kucing saya try, tak makan. Okey, saya try pula kat kucing lain, tak makan juga. Saya macam okey, salesman dia datang. Buat order lah, kita buat order. Okey, saya macam after saya dah bagi saya punya customer try kan, saya bagi Josera, saya bagi Molly. Lepas tu diorang, sebab kebanyakannya customer yang sama lah. Bila dia datang balik, saya kata mana yang okey, mana yang sesuai dengan kucing. Dia kata Josera lebih okey. Dia kata macam Molly, saya punya feedback dia agak kurang sikit dekat saya punya tempat. Tapi Molly sebenarnya makanan yang bagus. Saya cakap terus terang, Molly makanan yang bagus. Dia super premium yang cat food juga. Memang bagus. Siapa yang dah stay pakai Molly tu, go on saja, tak ada masalah. Kalau nak mix dengan Josera, lagi bagus pun tak ada masalah. Okey,
Cuma kucing saya tak berapa suka Molly. Mungkin dia punya flavor kurang kot. Dia punya nak attract kucing tu untuk makan tu kurang. Bau dia kurang tertarik kot mungkin lah. Tapi apa yang saya buat research pasal Molly pun bagus. Dia pun macam nak cakap ada kucing yang okey, ada kucing yang rasi lah. Ada kucing yang rasi, ada kucing yang tak. Tapi kebanyakannya Drosera ni, saya try dekat mana-mana cat pun, dia memang suka. Dia memang okey. Memang cantik lah. Kira macam menjadi lah. Jadi saya dah try dekat banyak kucing lah. Lepas tu kucing-kucing customer saya bukannya bela semua kucing lokal. Diorang pun ada import juga. Okey. Jadi, diorang pun share dia punya feedback dengan saya. Saya macam, oh, okey. Saya tunjuk gambar kan. Saya tunjuk gambar kan. Dia kata tu kucing saya dulu bilang sekarang dah besar dah macam ni. Baru-baru ni, kira macam tadi lah kan. Tadi customer saya, dia bukan orang sini. Kira saya tahu dia orang luar kot rasanya. Jadi kita dia nak bagi kucing dia makan. Dia kata kucing dia bagi makan ni, tak nak bagi makan tu, tak nak. Dah beli brand yang bagus ni, dah yang mahal lah ni, yang sekilo 30 dah ni kan, pun tak nak makan juga. Saya kata cuba try Drosera Nature Cat. Time tu saya memang try and error lah. Saya cakap cuba dulu. Saya tak paksa untuk beli. Andai kata harga dia macam kurang okey, maksud macam tak semua orang senang kan. Jadi orang nak cari yang berpatutan lah, yang okey. Lepas tu dia kata okey, saya try. Dia ambil pack yang sekilo. Hari ni seminggu yang lepas dia try pack yang sekilo. Minggu ni dia datang, dia beli pack yang besar, yang 10 kilo punya. Itu yang dia beli tu Drosera Nature Cat yang grain free punya. Okey. Kat sini saya nak bagi tahu terus terang, Drosera ni ada banyak jenis. Tapi yang masuk dalam pasaran Malaysia dekat saya punya tempat ada 6 jenis, which is Drosera Kitten grain free, Drosera Kitten, Drosera Marinis, Drosera Nature Cat grain free, Drosera Colinis dan juga Drosera Catalux. Okey, itu ada 6 jenis. Sebenarnya ada banyak. Dia ada Sensi Cat, dia ada Naturally, tapi kebanyakannya yang lain-lain saya sebut tu untuk kucing yang sensitif, untuk kita kawal dia punya control weight dia, untuk kawal berat badan dia, untuk yang extreme hairball punya, yang ada masalah sensitif dalam bahagian perut dia, dan juga untuk kucing yang senior cat, pun ada Drosera Senior Cat. Okay. Untuk kucing yang dah tua pun makanan dia pun berbeza. Dia kena ambil yang agak lembut sikit. Biasalah dah tua kan. Okay, back to our topic. Kita punya Drosera tadi, dia ada 6 jenis yang masuk kat pasaran Malaysia lah. Mungkin dekat area-area belah-belah awak semua ada yang saya sebut tadi, yang macam Sensi Cat, Naturally. Tapi kat tempat saya baru masuk yang 6 jenis saja. Jadi saya punya salesman pun tak ada approach saya untuk try yang ini ke yang ni ke. Dia cuma bagi saya 6 jenis je. Lepas tu dia tahu ni pun saya tak tahu. Okay, dia bagi 6 jenis je. Lepas tu ke 6 tu saya dah try dah. Dulu sebelum masuk yang grain free 2 ni, Kitten dan juga Nature Cat grain free ni, memang ada 3 jenis je. Memang ada 4 jenis je. Catalux, Marinis, Colinis dengan Kitten yang warna merun tu. Itu Kitten yang tak ada grain free. 4 ni dia tak ada grain free, tapi dia dah bagus lah. Maksudnya 4 ni kena mix and match. Maksudnya kena try and error. Contoh kalau kucing awak suka makan ikan, dia kena ambil Drosera Marinis kot, sebab kat situ ada flavor ikan. Dia ada bau yang untuk attract kucing tu makan. Okay, kalau kucing tu memang tak tahu, dia memang ikan pun bedal, ayam pun dia bedal, okay, so kita akan approach dia untuk ambil Drosera Colinis. Tapi time tu that year memang Drosera Colinis the one of the top, memang paling top seller dekat saya punya tempat. Paling top seller sebab dia protein dia tinggi, which is satu protein tinggi, and dia adalah perisa ayam dengan ikan. Jadi kucing tu pun tak tahu ikan ke ayam ke, dia pun makan saja. And then Marinis pun bagus juga, cuma tak semua kucing nak lah. Dia lebih prefer untuk try ayam dan ikan. So ada 2 flavor. Bila makan tu, ada rasa ayam, okay, ada rasa ikan. Kalau you makan Marinis dia rasa ikan saja. Itu kucing yang betul-betul nak jagalah. Okay. Lepas tu lepas setahun tu, tak ada lepas setahun, nak dekat setahun tu, saya punya salesman datang balik dan bawa 2 lagi jenis. Dia bawa Kitten grain free and also Nature Cat grain free. Masa saya cakap, you bawa banyak-banyak macam ni, macam mana saya nak approach saya punya customer untuk try? Dia dah sudah selesa kulit ni, tiba-tiba you ganti yang ni pula. Macam saya nak suruh dia tukar pada ini, pada ini. You try dululah, dia kata. Ini ada tambahan grain free punya. Okay, time tu saya memang tak tahu apa benda grain free ni kan. Free apa benda kan. Okay, bila saya buat research, saya buat macam saya buka lah Google kan, saya baca pasal makanan Drosera ni. Okay, saya dapat dah. Grain free ini bermaksud kucing yang jenis yang memilih makan. Okay, makan ni tak mau, makan ni tak mau, makan ni tak mau. Jadi dia letak satu campuran grain free dekat situ. Bila kucing makan, dia ada macam bau untuk tarik dia makan, dan dia tak ada masalah ceri-berik. Contohlah, sebelum ni you pakai brand ni, brand A. Tiba-tiba kawan you kata, try lah Drosera bagus. Alhamdulillah, sorry ya. Dia pun pergi kedai, pergi pet shop, nak
nak beli Josera. So dia beli. Okay, bila dia beli tu, dia beli pula yang Josera Nature Cat punya. Jadi bila jadi owner pet shop tu cakap lah, you try lah Josera Nature Cat Grand Free sebab you first time try punya kan. Okay, you ambil yang ni sebab bila you try yang ni, kucing you takkan ada masalah cerit-berit. Jadi maksudnya macam pertukaran makanan. Okay, kucing kalau ditukar pada makanan yang tak ada Grand Free, risiko dia untuk cerit itu ada. Tapi itu normal. Okay, saya cakap terus terang, itu normal sebab kita tukar makanan. Tak ada masalah pun, tak ada apa-apa yang jadi pun. Tak ada sampai yang sakit perut ke, tak ada. Melainkan you tukar pada yang betul-betul drop terus, yang memang makanan yang memang tak okey lah. Bila yang bagus, you tukar pada yang tak kurang bagus kan. Itu mungkin memberi side effect pada kucing tu. Macam dia tak nak sering makan, berat badan menurun, tiba-tiba dia jadi murung. Itu normal. Okey, tak ada masalah pun. Okey, cuma extranya Josera Nature Cat Grand Free yang kita Grand Free ni, macam saya cakap tadi lah, dia kucing apa-apa jenis makan pun, baka apa sekalipun makan, dia tak ada masalah. Memang okey, memang cun. Okey, saya dah try dah. Maine Coon pun saya bagi yang tu, dia kenyang, tak banyak dah pun. Jadi Maine Coon ni baka besar. Jadi bila dia makan tu, dia kena makan yang banyak baru dia kenyang. Macam saya punya kucing jantan lah, dia punya Maine Coon dia besar ni tau. Dia besar ni. So pagi kita memang bagi makan wet food, makanan basah. Kadang-kadang tu bagi daging lah, bagi daging mentah. Jangan kata makan daging. Tak ada, sebab diorang memang jenis baka yang besar. Kalau you search dekat Google, Maine Coon bentuk dia memang besar, dengan bulu dia, dengan badan dia memang besar. Jadi dia perlukan protein yang banyak. Okey, protein pun penting untuk kucing. Okey, kalau you nak kucing you kurang makan, macam sehari 2 kali makan, you kena ambil protein yang agak tinggi sikit. Jadi bila kucing you makan sikit, dah kenyang. Sebab tu pentingnya untuk kita research makanan kucing sebelum beli. Bukannya you tengok, macam kau cakap, brand ni bagus, pergilah cuba. Kita pun try, tiba-tiba kena kat kita tak bagus. Sebab tu kita depends on baka kucing tu macam mana. Macam rata-rata yang komen pun tanya, makanan ni bagus ke untuk kucing saya? Saya akan tanya, baka dia baka apa? Sebab setiap kucing tu dia mempunyai antibody yang berbeza, baka yang berbeza. Maksudnya ada yang baka besar, ada yang baka sedang, baka biasa lah kita panggil kan, baka besar dan baka biasa. Jadi kita time tu baru kita decide untuk bagi makan ni ke ataupun ini. Macam customer saya kalau datang pun, saya akan tanya, kucing biasa ke, kucing macam ni ke. Okey, so dia beritahu, okey kucing saya macam ni, ada mix ni. Contohlah mix BSH, BSH mix dengan Maine Coon. Jadi dua-dua ni memang basicnya baka besar. Jadi kalau macam ni dia kena makan protein yang agak tinggi sikit. Okey, jom kita cari makanan yang ada protein tinggi sikit. Okey, macam Reflex dia punya protein fat dia 90%. Okey, macam Josera pun protein fat dia tinggi. Macam RC, dia more kepada loose item. Maksudnya kalau you belum Maine Coon, you kena ambil Royal Canin Maine Coon. Kira RC ni antara yang pandai lah. Macam satu keluaran dia untuk satu breed sahaja, untuk satu baka sahaja. Jadi bila you pergi, banyak. Jangan pergi kedai kan, saya nak beli RC. Bila dia tanya RC apa, you jangan RC lah. RC ni banyak jenis. Kalau you bela kucing Maine Coon, you kena ambil RC Maine Coon. Kalau awak bela macam kucing ada kata Bengal lah, kata Bengal kan, Bengal ke Bengal ke, you kena ambil RC yang khusus untuk dia. Sebab setiap satu keluaran itu semua dia ada letak flavor yang berbeza. Diorang akan buat satu research dulu, dia akan buat uji kaji lah. Okey, kucing Maine Coon dia tertarik pada apa? Daging. Okey, dia akan letak satu ekstrak daging dalam tu. Bila dia bau, dia akan nak makan. Okey, kucing Bengal ataupun Bengal ni dia tertarik pada flavor apa? Okey, dia akan letak macam satu flavor. Macam tu lah. Okey, contoh macam Josera punya brand, dia dah all in kan semua. Masuk all in kan semua tu, dia decide untuk pakai 2 jenis saja, which is salmon untuk skin and coat, and chicken for dia punya protein, untuk fat dia. Okey, bagus Josera ni sebab dia dah masukkan sekali untuk hairball care punya. Dia dah masuk sekali skin and coat punya. Jadi dua benda ni semua penting tau. Dia dah masukkan benda yang penting ni dekat dalam satu pack. Jadi you tak boleh, you tak payah dah nak beli vitamin ke. Vitamin tu penting lah juga, tapi you tak payahlah macam dalam setiap minggu tu nak beli vitamin, setiap bulan tak beli vitamin, tak payah. Dalam Josera ni dah complete dengan vitamin, dah bagus lah ni, dah ada ini, dah ada tu. Okey, macam dah ada cover urinary. Okey, jadi dah complete ni. Okey, bagi je makan Josera. Dia kata nanti tiba-tiba nak bagi vitamin, you just beli je apa-apa vitamin, beli yang multivitamin lah untuk dalaman punya kan, beli je and bagi. Kalau you rasa macam tak nak beli, macam mahal juga ya vitamin ni, okey, beli makanan yang complete dengan vitamin, bagi.
okey, tak ada masalah sebenarnya. Okey, contoh macam brand-brand yang lain pun banyak yang bagus. Brand-brand lain pun yang banyak bagus. Contoh macam Pro Performance. Okey, daripada Turki. Pun bagus juga sebab dia ada cover untuk urinary. Cuma keluaran dia, kebanyakannya orang yang buat makanan kucing ni, diorang nak perbanyakkan keluaran. Jadi diorang decide untuk okey, yang sakit batu karang kita buat lain. Okey, yang sakit buah pinggang kita bagi lain. Yang sakit hak ni kita buat makanan lain. Macam tu lah. Okey, masing-masing punya cita rasa lah. Sebab tak semua kucing ada masalah batu karang, betul tak? Jadi diorang terpaksa losekan item tu. Cuma bila you beli makanan yang ada cover urinary health punya, untuk kalau kucing you tak ada masalah batu karang pun, kalau bagi lagi bagus sebab dia lagi protect. Okey, bagus. Kalau kita kucing saya tak ada masalah batu karang, boleh ke bagi ni? Nanti kalau kucing saya kena batu karang, dah kalau hang beli makanan yang ada cover batu karang, kucing hang tak adalah kena sakit batu karang, tak akan kena, insya-Allah. Bergantung juga cara pemakanan yang betul. Nanti next video saya akan share cara pemakanan yang betul. Okey, contoh ini makan apa, ini makan apa. Hari ni saya tak nak share lah sebab hari ni saya dah share banyak lah pasal makanan Josera ni. Okey, andai kata apa yang saya bercerita hari ni macam tak faham lah, dia ni cakap apa sebenarnya kan, tak faham lah protein fat tu apa. So nak kena pilih Josera Colinis ke, yang Nature Cat ke, Marinis ke. Okey, so secara conclusionnya, kalau you baru first time nak try, ambil lah Josera yang ada grain free. Okey, tak semua ni 6 jenis ni, tak semua yang ada grain free. 2 jenis sahaja yang ada grain free. So carilah yang grain free dulu sebab you baru nak try kan, first time try. Andai kata nanti nak try Marinis lah, sebab dia kata ada salmon oil, mesti bulu dia cantik kan, kucing saya dah gemuk ni, pun boleh, tak ada masalah. Don't worry, just try sahaja, jangan risau. Okey, apa-apa pun jangan try terus pack yang besar. Belilah pack yang sekilo dulu. Try dulu, cuba dulu. Okey, apa-apa pun saya nak bagi feedback dekat Josera punya brand ialah 10/10. Memang bagus. Okey, next, kalau korang nak saya bercerita tentang makanan kucing lagi, brand yang macam ND ke, NND ke, brand Pro Choice ke, brand Reflex ke, RC ke, just drop your comment dekat bawah. Ataupun nak tanya apa-apa soalan mengenai makanan kucing pun, you boleh drop komen dekat bawah. Nanti saya akan cuba jawab kalau saya ada masa. Okey, insya-Allah. Apapun, terima kasih kerana yang dah subscribe saya. Dah ada 141 subscriber. Terima kasih. Dan juga terima kasih untuk 2K viewers untuk video saya yang pertama tu. Dan keep supporting kita. InsyaAllah kita sama-sama share. Dan saya akan cuba untuk beri lagi apa yang saya ada. Okey, jumpa di next video. InsyaAllah ya. Okey, kalau ada apa-apa masalah, kalau ada apa-apa nak tanya, just komen saja kat bawah dan saya akan jawab. Kalau saya tak jawab dekat komen tu, saya akan buat video lah sebab saya nak semua orang tahu. Okey, cukuplah untuk hari ini tentang makanan kucing Josera, dan kita jumpa di hari yang lain. Dan jangan lupa komen, dan juga jangan lupa like, dan juga jangan lupa subscribe. Okey, itu saja. Bye. Assalamualaikum. Selamat malam.